Buletin pagi 1 Mac bersama saya Amrul Hakim Lokman. Tajuk utama pagi ini. Perjanjian Air Johor Singapura, rakyat dan kerajaan negeri perlu berjuang hak. Tun Arifin Zakaria ketuai RCI siasat isu perbendagangan manusia dan kubur besar di Wang Kliang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menggesa rakyat dan kerajaan negeri Johor untuk memperjuangkan hak mereka dalam isu penjualan air kepada negara jiran Singapura. Tegas beliau, caj 3 sen untuk 1,000 galen air mentah yang dijual kepada Singapura sudah tidak munasabah. Justru, isu penjualan air kepada negara jiran itu sejak 1962 juga perlu dikaji semula. Sebenarnya, Singapura tumbuh dengan pesat. Kerana kita membekal air kepada mereka. Tapi saya dapati orang Johor sendiri tak pernah jarang bercakap berkenaan dengan perkara ini. Mereka menunggu rundingan oleh kerajaan pusat. Kerajaan negeri uh, seolah-olah tidak begitu berasa tertekan kerana di, di mendapati tiga sen bagi seribu galon saya fikir kerajaan negeri juga mesti selalunya menyebut perkara ini. Orang kaya bergantung kepada orang miskin. Ini sudah tentu tidak bukan saja tidak logik tetapi morally wrong. Dalam pada itu, kata beliau, kerajaan negeri Johor dan rakyatnya mencontohi kejayaan Singapura khususnya dalam model pembangunan ekonomi dan kemajuannya. Jelas Tun Dr. Mahathir, Johor juga perlu mencari kelebihan untuk meraih kemajuan lebih besar di negeri itu. Ia termasuk sektor peladangan kelapa sawit dan meningkatkan kedudukan strategik pelabuhan negeri itu bagi tujuan perdagangan. Tun Dr Mahathir berkata Johor mempunyai potensi yang besar untuk dibangunkan dan menjadi negeri kedua terkaya di negara ini selepas Selangor berikutan kedudukan negeri Johor yang berdekatan dengan Singapura. Bekas Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria akan mengetuai Suruhanjaya Siasatan di Raja RCI bagi menyiasat isu pemerdagangan orang dan kubur besar di kawasan berbukit Wang Kelian Perlis lebih tiga tahun lalu. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, Tun Arifin akan dibantu oleh bekas Ketua, Negara Poli, Ketua Polis Negara Tan Sri Norian Mai serta enam anggota Suruhanjaya itu yang sudah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong. Dan daripada situ mereka bolehlah memulakan kerja mereka. Tempoh yang kita berikan dalam itulah selama 6 bulan. So lepas 6 bulan siap laporan nanti akan dibawa kepada kementerian dan kita akan meneliti apakah hasil daripada RCI itu. Tan Sri Muhyiddin berkata beliau akan bertemu dengan semua anggota RCI di kementeriannya minggu depan bagi menyerahkan surat lantikan dan mereka akan diberikan taklimat berhubung isu Wang Kelian. 27 Januari lalu, Tan Sri Muhyiddin mengumumkan kerajaan akan menubuhkan RCI untuk menyiasat peristiwa kewujudan kamp pemandagangan orang dan kubur besar di Wang Kelian. Ia bagi memastikan keadilan ditegakkan serta orang bertanggungjawab terhadap peristiwa itu dipertanggungjawabkan. Dalam perkembangan lain, jawatan kuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia bersetuju mekanisme levy pelbagai peringkat untuk pekerja asing akan dilaksana mulai 1 Januari tahun depan. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Berkayasin berkata pelaksanaan itu mengambil kira aspek integrasi data serta kesediaan pihak kerajaan dan majikan di bawah sektor-sektor formal khususnya pertanian dan pembuatan. Manakala bagi sektor perkilangan, nisbah kebergantungan pekerja asing yang dibenarkan adalah hanya sehingga 75%. Satu jawatan kuasa akan ditubuhkan untuk menilai keperluan majikan dan syarikat di sektor perkilangan yang menggajikan pekerja asing melebihi nisbah yang dibenarkan secara case to case basis ini bagi memastikan operasi syarikat perkenaan tidak terjejas khususnya untuk ekspor barangan syarikat. Tan Sri Muhyiddin ditemui selepas mempengerusikan mesyuarat itu bersama Menteri Sumber Manusia M. Kula di Putrajaya. Menurut Tan Sri Muhyiddin, pelaksanaan mekanisme itu mempunyai beberapa bulan untuk melengkapkan perincian termasuk memaklumkan kepada pihak majikan akan jumlah tenaga kerja yang boleh digaji oleh mereka. Kata Tan Sri Muhyiddin, jumlah bayaran levy itu hanya akan didedahkan selepas mendapat kelulusan Kabinet katanya jawatan kuasa itu turut bersetuju supaya jawatan tukang masak, pembantu dapur dan pelayan restoran dibenarkan untuk digajikan di subsektor restoran. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata Sia-sia saja sekiranya pengundi di Semenyih memilih calon Barisan Nasional BN atau parti lain pada pilihan raya kecil PRK bagi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN itu esok. Kata Tun Dr. Mahathir, calon pembangkang tidak mampu melaksanakan agenda pembangunan dan menjaga kebajikan rakyat kerana tidak mempunyai kuasa di peringkat persekutuan dan negeri. Pilih calon daripada parti pembangkang boleh buat apa? Bila mereka jadi kerajaan pun mereka buat apa? Selangor ini tuan-tuan dan puan-puan adalah antara negeri-negeri yang menolak barisan nasional lebih awal lagi. Tun Dr. Mahathir yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH sebaliknya berkata, Muhammad Aiman Zainali mempunyai kelebihan menunaikan agendanya untuk penduduk semenyih sekiranya menang PRK itu kerana mempunyai sokongan daripada kerajaan negeri dan pusat yang diterajui PH. Turut hadir Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin, Timbalan Presiden PKR Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng, Presiden Parti Amanah Negara Muhammad Sabu dan Muhammad Aiman. Dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir menegaskan, walaupun kerajaan PH baru berusia sembilan bulan, ia kini melakukan pelbagai usaha untuk memulihkan keadaan negara yang telah dirosakkan kerajaan terdahulu. Katanya, ini termasuk usaha ke arah menurunkan kos sara hidup bagi mengurangkan beban rakyat. Tun Dr. Mahathir berkata, kerajaan PH berhasrat supaya semua kaum di negara ini dapat menikmati kekayaan negara serta dibangunkan dengan adil dan saksama. PRK Dun Semenyih menyaksikan pertandingan empat penjuru membabitkan Muhammad Aiman, Zakaria Hanafi BN, Nik Aziz Afiq Abdul, Parti Sosialis Malaysia dan calon bebas Kuan Chi Heng. seorang bayi berusia satu bulan dan wanita yang sedang sarat mengandung antara 63 pendatang asing tanpa izin parti yang ditahan dalam satu operasi di sebuah projek perumahan di Alustah Kedah lewat malam tadi. Ketua Penguat Kuasa Immigration Kedah, Rabati Sinam Tambi berkata mereka adalah sebahagian daripada 109 pekerja asing yang diperiksa. Okay, majoritinya tidak mempunyai dokumen especially warga negara Indonesia. Lepas tu yang Bangladesh apa semua dia mempunyai dokumen yang palsu dan dokumen yang tak sah lah. Lepas tu uh, dokumen yang telah tamat tempoh dan permit yang telah tamat tempoh. Operasi bersepadu yang bermula jam 12.30 malam itu membabitkan 80 anggota dari Jabatan Immigration dan Rela. Ketika sebuan dilakukan, ada parti yang nekat terjun ke dalam parit bersama pasangannya. Selain itu, ada parti yang bertindak bersembunyi di atas bumbung rumah kongsi yang didiami. Tindakan nekat dua daripada mereka yang cuba melarikan diri bagaimanapun gagal apabila terjatuh dan mengalami kecederaan. Semua 63 yang ditahan didapati melakukan pelbagai kesalahan di bawah Akta Immigration 1959. Individu yang bertanggungjawab membuat dakwaan mengaitkan peguam negara Tommy Thomas dengan pendirian anti-Islam perlu tampil menyerah diri bagi membantu siasatan. Menurut Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Nur Rashid Ibrahim, kertas siasatan berhubung kes itu telah dibuka susulan laporan polis yang diterima daripada pihak Tommy. Kita akan tengok, pertama sekali kita nak tengok siapa yang bertanggungjawab membuat allegation-allegation ini, temuan-temuan ini. Ya. Kemudian itu satu kesalahan mereka yang membuat tomahan ini melakukan kesalahan di bawah situ ni Ada lagi mereka yang mewiralkan ini adalah menyalahi Seksyen 233 SKMM atau MCMC. Asal so, kita tengoklah ya. Oh bagi mereka yang mewiralkan ini kita ambil tindakan di bawah kita ini. Tan Sri Nur Rashid ditemui pada majlis pemakaian pingat jasa pahlawan kepada 300 anggota dan pesara polis di Ibu pejabat polis kontijen IPK Kedah di Alusta. Kemarin, Tommy Thomas melalui dua pegawai khasnya Amir Nasaruddin dan Siti Rahayu Mumazaini membuat laporan polis di ibu pejabat polis daerah IPD Putrajaya bagi pihaknya pada kira-kira 3.15 petang. Seorang ibu dan enam anak yang tinggal di bawah kolong di Kampung Kitang Jalan Pantai Cahaya Bulan, Kelantan bakal menerima rumah baru dari Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu, Kelantan, Maik. Di malam yang dipertua Maik, Dr. Nik Muhammad Azran Abdul Hadi berkata kediaman itu akan dibina di atas tanah milik salah seorang kakaknya bagi meringankan penderitaan dan membantu semua anaknya membesar dalam suasana selesa serta lebih baik. Dr. Nik Muhammad Azlan berkata pihaknya tersentuh dengan penderitaan keluarga berkenaan yang tidak mempunyai kediaman sempurna setelah melihat paparan disiarkan di saluran televisyen media prima. Katanya, rumah kos sederhana itu membabitkan tiga bilik lengkap dengan dapur, tandas, bilik air dan ruang tamu. Pihak Maik, saya selalulah dipesan oleh yang maha mulia, yang teramat mulia, Tengku Mahkota Kelantan supaya menolong rakyat Kelantan yang susah. Jadi pada hari ini hasil lawatan saya saya insya Allah lah akan membina sebuah rumah eh Mae akan membina sebuah rumah untuk puan Ariani bersama keluarga supaya kehidupan beliau lebih selesa dan saya dipahamkan bahawa kekanda kepada puan Ariani ini bersedia untuk memberi eh keizinan untuk beliau uh, membina rumah di atas tanah kakak beliau. Sementara itu, Haryani Mat dan semua anaknya mengucapkan terima kasih kepada Mai kerana sudi memberi bantuan rumah berkenaan setelah 20 tahun menetap di bawah kolong. Kata Haryani, beliau sekeluarga tidak menyangka menerima bantuan berkenaan selepas sebahagian rumah mereka di bawah kolong dirobohkan 22 Februari lalu bagi pembinaan jalan di hadapan rumahnya dilaksanakan. Saya Alhamdulillah syukur pada Allah lepas pada duduk bawah rumah. Maimu. Kanu mu kambong. Selain bantuan rumah, Maik juga akan memberi bantuan persekolahan secara sumbangan bulanan kepada semua anaknya. Akibat kemiskinan, Haryani dan keluarga terpaksa menetap di bawah rumah kayu milik adiknya sejak 20 tahun lalu. Beliau yang memperoleh RM10 hingga RM30 sehari hasil bekerja di kedai makan berhampiran hanya mampu memberi anaknya makan sehari sekali dan kerana itu jugalah lima anaknya usia 9 hingga 14 tahun lazimnya terpaksa berlapar di sekolah. berkonsepkan perbarisan tempur Hari Tentera Darat ke-86 pada kali ini diadakan di Sungai Siput Perak bagi mengingatkan generasi muda terhadap jasa dan pengobatan pahlawan serta pejuang terdahulu dalam mempertahankan kedaulatan tanah air. Langsung dari ladang Kamuning, Saim Dalbi, kita bersama Mas Zarif Zafri Abdul Aziz. Zarif, kongsikan kemeriahan sambutan di sana. Baik, terima kasih Amirul. Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Zari Zafri Abdul Aziz lintas langsung uh, dari ladang kemuning Semdarabi, Sungai Siput, Perak bagi mengikuti ba uh, Majlis Perbarisan Hari Tentera Darat ke-86. Baik, untuk maklumat, uh, pemilihan Sungai Siput ini kerana ia punya merupakan lokasi pertama darurat diisytiharkan di Tanah Melayu pada tahun 1948. Jadi ia secara tidak langsung mengingatkan uh, kepada generasi muda, terutama seperti saya, uh, bahawa pengorbanan dan pejuang terdahulu dalam mempertahankan kedaulatan uh, tanah air. Baik, sambutan pada kali ini berkonsepkan perbarisan uh, tempur dan sebentar tadi dalam jam 10.30 pagi tadi uh, di mana diadakan perbarisan uh, yang melibatkan tujuh detesmen terdiri daripada 149 pegawai dan 1943 anggota lain-lain pangkat yang diketuai oleh Panglima 6 Brigid Brigadier Jeneral Dato' Abdul Aziz Ismail dan ia disebut dibacakan oleh Jeneral Datuk Seri Panglima Ahmad Hasbullah Muhammad Nawawi iaitu Panglima Tentera Darat. Dan pada ketika ini apa yang saya boleh kongsikan suasana di sini begitu ramai orang awam berada di sini untuk tidak melepaskan peluang untuk bergambar dengan pameran yang ada dan juga di backdrop dia di belakang saya dipenuhi dengan anggotanya. Baik, dan istimewa sambutan pada tahun ini ia turut digabungkan dengan acara pembukaan eksersis Satria Perkasa yang julung kalinya diadakan secara serentak dengan tentera darat di Malaysia Timur. Dan acara sambutan HTD ke-86 ini turut dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti seperti pameran ketenteraan, demonstrasi seperti tadi dan antaranya pertunjukan terjun bebas gerak tempur drum line tambur wanita dan sedikit saja saya boleh kongsikan sebentar kejap lagi orang ramai yang berada di sekitar Sungai Siput Perak ini boleh hadir untuk melihat sendiri demonstrasi tambur wanita demonstrasi anjing perang demonstrasi army red Warrior dan pelbagai lagi acara yang menarik di sini. Dan saya kira itu saja yang boleh saya kongsikan buat ketika ini. Kita kembali dahulu ke Seri Pentas. Baik, terima kasih Zarif dengan laporan itu tadi. Seterusnya. Pertubuhan Keselamatan Sosial Malaysia Perkeso berharap lebih ramai pemandu teksi dan e-hailing mencarum dalam skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SPS. Menurut Perkeso, dua lagi kategori pekerjaan iaitu pemandu bas dan crane turut layak menyertai skim itu dan peluang ini harus digunakan sebaiknya untuk menjamin masa depan yang lebih stabil jika sesuatu di luar jangkaan berlaku. Nah, sebenarnya skim yang diwujudkan oleh kerajaan ini adalah yang terbaik untuk bagi perlindungan kepada pemandu itu dan juga kepada orang tanggungan dia sebenarnya. Sebab pekerjaan sendiri dia tidak ada apa-apa apa, -apa, apa ni backup pendapatan kan. Jadi sekarangnya kalau berlaku satu boleh backup sama ada kepada pemandu tu ataupun pada ahli keluarga dia. Osman ditemui selepas taklimat mengenai skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SPS bersama pemandu Grab dan teksi di Wisma Perkeso Seberang Jaya Pulau Pinang. Ujarnya pencarum SPS layak menerima pelbagai faedah termasuk faedah perubatan, hilang upaya sementara atau kekal, faedah orang tanggungan dan pengurusan mayat. Malah mereka juga layak bagi faedah allowance layanan setiasa, se, pemulihan jasmani dan vocational serta pinjaman pendidikan. Kelaporan luar negara Jabatan Kastam Wilayah Songkla, Thailand berjaya merampas 47 ekor tenggiling hidup yang cuba diseludup masuk ke negara itu oleh seorang warga Malaysia. Suspek dikenal pasti sebagai Ahmad Nusrul Hafifi Muhammad, 27 tahun, seorang anggota polis. Haiwan dilindungi itu diseludup masuk dengan menggunakan sebuah kenderaan. Menurut Ketua Kastam Sadao Siripong Wutinan, tenggiling hidup berkenaan mempunyai nilai pasaran kira-kira RM120,000. kira kira rm 120000 ringgit. Suspek mengakui bahawa tinggi yang berkenaan dibawa dari Alostan untuk dijual di Pekan Sadao sebelum diseludup ke sebuah negara ketiga. Jika sabit kesalahan, suspek berdepan hukuman penjara 3 tahun atau denda sehingga RM3900 atau kedua-duanya sekali. Pakistan maklumkan mereka bersedia membebaskan juruterbang tentera udara India yang ditangkap pada hari ini. Perdana Menteri Pakistan Imran Khan berkata, langkah itu selari dengan hasrat Pakistan yang mahukan perdamaian dan langkah pertama ke arah rundingan dengan India bagi meredakan konflik yang memuncak di antara dua negara kuasa nuklear itu. Khan memberitahu Parlimen bahawa Komander Abin Naden akan dipantar pulang usaha Pakistan untuk mengurangkan ketegangan itu, kata Khan, tidak seharusnya dilihat sebagai satu kelemahan negara berkenaan. Tambahan, usaha menghubungi Narendra Modi sudah dibuat kemarin. Keputusan Khan dibuat selepas beberapa buah negara termasuk Rusia menawarkan bantuan diplomatik untuk mencari jalan penyelesaian. Panel penyiasat bebas pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mendakwa mempunyai bukti bahawa pasukan keselamatan Israel melakukan jenayah perang dan jenayah terhadap kemanusiaan ketika bantahan mingguan yang diadakan di Gaza pada tahun lalu yang meragut nyawa 189 penduduk Palestin dan mengakibatkan lebih 6,100 orang cedera. Panel penyiasat bebas BBB yang mendedahkan perkara itu berkata ia mempunyai maklumat mengenai pihak yang didakwa bertanggungjawab termasuk penembak tendap dan komanda. Menurut laporan itu, pasukan keselamatan Israel membunuh dan mencederakan penunjuk perasaan Palestin yang tidak menimbulkan sebarang ancaman kematian atau kecederaan serius kepada pihak lain apabila mereka ditembak. Penunjuk perasaan juga tidak secara langsung terbabit dalam pertempuran. 35 orang kanak-kanak, dua -kanak, wartawan dan tiga anggota paramedik yang disasar antara yang dibunuh oleh tentera Israel. These violations clearly warrant criminal investigation and prosecution and we call on Israel to conduct meaningful investigations into these serious violations and to provide timely justice and reparations for those killed and injured Israel bagaimanapun menolak laporan itu sebagai sandiwara yang tidak masuk akal Pantahan diadakan di sepadan Gaza sejak tahun lalu bagi mendesak rejim Tel Aviv untuk melonggarkan kepungan ke atas wilayah berkenaan dan mengiktiraf hak pelarian Palestin untuk kembali ke tanah air mereka. Laporan yang meliputi tempo dari 30 Mac hingga 31 Disember 2018 yang diserahkan kepada Majlis Hak Asasi Manusia PBB disusun berdasarkan ratusan wawancara dengan mangsa dan saksi serta rekod perubatan, rakaman video dan drone serta gambar. Pesuruhjaya Tinggi PBB untuk Hak Asasi Manusia Michelle Bachelet disaran untuk berkongsi hasil laporan itu dengan Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC. Bekas peguam Donald Trump, Michael Cohen, menggelar Presiden Amerika Syarikat itu sebagai pembohong serta penipu dan mungkin terbabit melakukan perkara menyalahi undang-undang ketika memegang jawatan. Cohen memberitahu Kongres bahawa Trump mengarahkan beliau menipu mengenai bayaran yang dibuat kepada bintang filem lucah Stormy Daniels. Bayaran tersebut dibuat untuk menutup mulut Daniels berhubung dawaan dia menjalin hubungan sulit dengan Trump. Katanya, Trump sudah maklum lebih awal pada pertengahan 2016 bahawa Wikileaks akan menyiarkan email yang dicuri daripada pencabangnya Hillary Clinton pada pilihan raya Presiden 2016. Cohen juga menegaskan peguam pribadi Trump dan keluarganya menyemak semula dan menyunting keterangan bertulisnya kepada Kongres pada 2017 yang menyaksikan dia berbohong mengenai perjanjian hartanah di Moskow ketika pilihan raya Presiden 2016. Namun, keterangan Cohen selama lima jam tidak memberikan bukti baru Trump atau anggota kempennya bersubahat dengan Rusia dalam pemilihan tersebut. Pada Disember lalu, Cohen dijatuhkan hukuman penjara tiga tahun kerana berbohong kepada Kongres bagi melindungi Trump were affirmed that the testimony Legacy Michael Jackson kembali menjadi tumpuan dalam dokumentari mengenai dakwaan penderaan seks kanak-kanak yang menimbulkan kemarahan keluarga penyanyi itu. Dokumentari bertajuk Living Neverland memaparkan dua lelaki dalam lingkungan usia 30-an dan 40-an yang mendakwa mereka didera secara seksual oleh penghibur itu bermula ketika mereka berusia 7 dan 10 tahun. Dokumentari yang akan disiarkan menerusi saluran HBO dikecam keluarga Jackson. Paris Bennet itu juga memfailkan saman terhadap HBO atas alasan dokumentari berkenaan melanggar perjanjian pada 1992 bahawa saluran itu tidak akan menghina beliau. Bagaimanapun, HBO dalam kenyataannya berkata, ia akan tetap menyiarkan dokumentari selama 4 jam itu. Ia bagi memberi peluang kepada penonton menilai sendiri dakwaan yang dipaparkan. Jackson yang meninggal dunia pada Jun 2009 dibebaskan pada perbicaraan 2005 di California atas dakwaan mencabul seorang budak lelaki 13 tahun di kediamannya di California. Dalam mentransformasikan Malaysia sebagai negara bersukan, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memberi bayangan akan melakukan perubahan besar untuk sambutan Hari Sukan Negara HSN tahun ini yang mungkin tidak lagi disambut dalam satu hari. Uh, indeks sukan ini dapat menilai adakah rakyat Malaysia lebih aktif bersukan atau adakah ada penurunan dalam tempoh masa yang akan datang. Kalau pada tahun-tahun yang akan datang ada penurunan maksudnya ada banyak lagi penambahbaikan yang perlu kita lakukan. HSN diperkenalkan pada 2015 dan diadakan pada bulan Oktober setiap tahun. Tambah Syed Saddiq, rakyat memerlukan lebih tempat terbuka bagi menggalakkan orang ramai bersukan dan beriadah. Syed Saddiq sebelum itu hadir merasmikan Indeks Budaya Sukan Malaysia 2018 hasil kajian agensi di bawah KBS, Institut Penyelidikan Pembangunan Budaya Sukan Malaysia. Kajian bertujuan mengukur tahap dan tren budaya sukan rakyat Malaysia. Berdasarkan data penyelidikan dijalankan indeks belayar sukan Malaysia tahun lepas berada pada tahap sederhana dengan nilai skor 53.1. Laporan itu mengakhiri buletin pagi terus. Ikuti buletin TV3 di platform digital dan media sosial kami. Saya Merakim Lokman, salam hormat dan Assalamualaikum.